Was? Na, was? Sekarang saya akan menjawab soalan-soalan biasa yang biasa ditanya oleh orang yang nak tahu oleh zakat, orang yang dah tahu oleh zakat. Market itu sentiasa dalam keadaan berkembang. Setiap hari, kira orang kat Malaysia ni dia makin terdedah lah untuk buat custom. Walaupun kita tengok setiap hari, setiap tahun, dia punya bilangan orang yang involved dalam laser cut ni dia bertambah. Tapi permintaan tu sentiasa ada lah. Kalau anda ada perniagaan kek atau bakery, anda boleh start dengan membuat kek topper. Kalau ada kedai printing, nak expand, nak bawa masuk teknologi laser cut ni dalam company korang, okay, korang boleh start buat name tag, buat keychain, engraving atas kayu, customize item. Saya suggest atau saya advise orang yang baru nak join ni, nak participate dalam bisnes laser cut, jangan takut. Cari kekuatan anda, cari apa yang anda terer buat, anda hebat buat, evolve dalam laser cut, produce, cari kelainan dan semoga berjaya. Okay, sebenarnya realiti pasaran kalau kita tengok sekarang ni, kita semua tak perlu nak dirikan sebuah kedai ke, premis ke. Saya prefer kalau sebuah perniagaan tu kita boleh scalable. Maksudnya kita boleh skalakan dia. Kita mula daripada skala yang paling kecil. Kita boleh start di rumah. Untuk memasarkan produk kita tu secara online, di Facebook, Twitter, Instagram, Pinterest, korang kena make sure image-image yang korang upload tu presentable. Angkat gambar lawa-lawa, lepas tu baru uploadkan kat Facebook, kat Instagram. Sekarang ni, kalau kita tengok teknologi laser cut ni is something new. So, kebanyakan orang dia suka nak tengok macam mana produk diorang tu dihasilkan. Kita boleh tunjuk lah proses dia tengah okey, proses dia tengah engrave, proses dia tengah potong. Upload kat Facebook, upload kat Instagram, buat live feed. Dan korang kena make sure business korang tu reachable online. Okay, since mesin ni dia pun kita import daripada luar negara, yeah, dan kita menjual mesin laser cut sekali dengan after sales. Sebarang kerosakan yang berlaku, kita akan repair, kita akan settlekan in house. Kalau masalah tu tak dapat diselesaikan melalui panggilan telefon, melalui video call, melalui WhatsApp chat, kita akan datang ke tempat customer ataupun customer kena datang ke tempat kita. Kita tengok macam mana dan kita selesaikan masalah tu. Kita akan repair sendiri tiap, walaupun part yang paling kecil, walaupun single screw kat dalam mesin tu, kita akan supply sendiri. Jadi dia punya duration untuk baik pulih tu taklah lama. Paling lama pun dalam 7 hari macam tu. Tentang dia punya penjagaan, kita akan maklumkan dekat customer, kita akan ajar macam mana nak maintain mesin ni supaya mesin ni boleh pakai lebih lama. Sebab kita for sure apabila anda beli mesin ni, anda mengharapkan pulangan return investment tu panjang lah kan. Mesin ni senang je nak maintain. Kita kena jaga dia punya tube. Mana untuk jaga tube dia, kita kena jaga dia punya cooling system. Lepas tu kita kena jaga dia punya benda yang evolve dalam sistem laser tu. Dia punya cermin, dia punya lens, kita kena lap. Semua ni kita akan bagi tahu semasa latihan. Pass. Nah. Pass.